saya yang saya buat pagi semalam and pagi tadi. Okay. Assalamualaikum again to semua yang menonton kami di Facebook Live. So hari ni kita ada Cik Wan Semah and siapa? Aunty Hanan yang pesakit lama yang datang. Tapi Cik Wan Semah dah langgar pantang baru sebulan. Baru sebulan setengah saya pergi Australia, so saya tak ada sini. Jadi sepatutnya 2 minggu sudah kan? Sepatutnya 2 minggu sudah dia datang buat rawatan ulangan. Tak jadilah 2 minggu sudah sebab saya tak ada. Jadi sebulan setengah. Sebulan setengah dah makan macam-macam dah. Makan ayam boleh. Makan roti canai. Apa lagi? Makan ikan. Ikan dah makan banyak dah tu. Kan? Habis kita cancel you. Cancel? You nak senang ke nak baik cancel? You pergilah cari tempat lain nak baik cancer. Kalau senang-senang, saya tak ada ilmu yang senang. Inilah sikit ilmu setitik yang Allah bagi kat saya. Okay? So, you kenalah pantang. Pantang untuk cancer berapa lama? Setahun. Setahun! Lamanya! Umur dah 50, 60, 70. Dah 50 tahun, 60 tahun, 70 tahun. Makan macam-macam. Non-stop. No control. No heart. No quantity. Tak ada kira-kira. Tak ada batasan. Dah makan. Hari ni suruh setahun. Setahun. Aduh, pengsan. Kenalah pantang, sayang. You sayang badan you ke tak? Badan you tau, bukan badan saya. Saya hanya bagi regulation untuk you supaya you boleh sihat, kekal sihat, kekal sihat, kekal sihat. Tak payah datang-datang balik dah dengan saya. Kalau you keep coming back to me, that means rawatan saya ni tak berkesan. So, tak best. Kan? Kalau rawatan tu berkesan, kita sekali rawat, lepas tu tak ada dah. Okay. Isham, tolong panggil Ahmad. Guazawan having problems. Tolong panggil Ahmad. Okay. So, kita nak patient. Patient saya yang mana yang betul-betul ikut tu. At least 1 year dia ikut. Kenapa 1 year? Sebab kita ni ada banyak sangat sel. Anggaran saintis sekarang kita ada about 100 trillion cells. Kan? So, selalunya dalam anggaran 1 tahun ke 3 tahun, kita dapat keseluruhan sel baru. Total cell change in the body. Okay? Dalam 1 tahun tu, at least some of your organs, kan, dah ada total cell change. Sel baru. Okay? Then, lepas tu you makan, dia dah tak ada dah bibit-bibit yang lama tu. Lepas tu you makan, dia start barulah. Kalau dia nak jadi sakit pun mungkin lagi 10 tahun ke 15 tahun ke. So, you got a long span, lama jangka masa yang you betul-betul boleh sihat. Sihat yang sebetul-betul-betul sihat. Okay? Kita tak naklah hidup nyawa-nyawa ikan. Saya hidup. Bolehlah sikit-sikit. Tak naklah hidup macam tu. You nak ke hidup nyawa-nyawa ikan tu? Okay? So, it's your choice, sayang. We are giving you opportunity. This is opportunity, peluang. Okay? Terpulang kepada you. You nak ambil peluang ni ke tak nak ambil peluang ni? Kan? Tengok macam... yang I have one patient. One patient ni lah sejak daripada awal dulu. Dah berapa lama yang saya buat rawatan ni. Tak pernah lah saya buat anybody lebih pada 10 minggu kan. This one patient ni. Dia buat 10 minggu. Dia punya, dia dah 9 tahun cancer. Cancer dia dah besar perut. Dah bunting macam 9 tahun lah. Kan? Dah 9 tahun cancer. Macam tahap macam 9 tahun dah perut dia kan. So, penuh cancer tu. Cancer tu besar tu. Okay. So, lepas tu dah pecah. Pecah, baru pecah sebiji. Dia ada 4 biji. Masa saya cakap dengan dia tu, dia tak tahu dia ada 4 biji. Lepas dah pecah sebiji, dia pergi doktor. Doktor buat CT scan. Nampak pecah lah sebiji tu. Nampaklah 3 biji lagi baki yang saya kata 4 biji awal-awal tu. Dia punya seronok. Yeay, I boleh hidup. Cancer I dah nak habis dah. Semua akan pecah, semua akan habis. Dia makanlah segala-gala benda makan.
Yang seronok dia makan tu sotong, seafood. Kan so dia kuat balik yang mana yang dah nak pecah-pecah tu. Yang dah, yang the others tu yang dah mula mengikut lembut, nak lembut tu kan. Sebab dia tunggu yang mana satu lembut dulu, dia lembik dulu, dia pecah dulu kan. So yang lain-lain tu dah nak mengikut masak dah. Tiba-tiba dia pergi bagi makan benda tu. Cancer tu jadi keras balik semula. Lepas tu dah diambil pula 10 minggu lagi. Okay? Dia ambil 10 minggu lagi, dia tak minum madu 10 kali sehari. Dia tak nak pantang. So saya kata sorry, saya stop dia halfway. Sorry, ini bukan tempat rawatan you. Saya kata, saya tak boleh rawat you sebab I ada sistem nak buat rawatan ni. You tak nak, kalau you tak boleh ikut sistem you, saya kata ilmu Allah tu luas. Ilmu Allah luas kan? Banyak tempat lain yang ada ilmu lain. Pergi try ilmu lain, tempat lain yang tak perlu pantang. Suruh makan madu 10 kali, dia makan 5 kali. Okay, very good. Tak apa, tapi tempat I, it will not work for you. Don't waste your money. Okay? So, dia stop. Dia stop, lepas tu, lepas tu berjadi tau. Lepas tu, ini yang bestnya. You all tahu kan, selalunya kat masjid, kadang-kadang dia ada signboard kan, dia kata, sembahyanglah kamu sebelum kamu disembahyangkan. Right? So, kita juga kena berpantang. Pantanglah kamu sebelum kamu dipantangkan. Sebab dia tak nak pantang, lepas tu dia makan dia sakit, dia makan dia tak boleh tidur. Kalau dia makan dia dah tak boleh tidur, kalau dia makan dia dah tak boleh tidur. Dia dah meraung-raung sakit. Suami dia dok call saya, saya kata sorry saya tak boleh buat apa, pergilah hospital. Dah dia orang tak nak pergi hospital, nak cari saya juga. Okay? Last kali datang, nak juga buat rawatan. Saya kata, sorry, you nak makan macam-macam, you tak nak ikut arahan saya, madu nak minum 5 kali sehari, saya tak boleh terima. Okay? Tak, tak, this time saya betul-betul, saya janji, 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 janji atas janji, atas janji, atas janji. Okay, saya terima dia, datang balik. Sign up lagi 10 minggu. Buat rawatan. Masa saya ke Australia, pecah pecah satu satu biji. Pecah one part of dia punya cancer cell. Ini nampak macam the whole thing dah nak rebah dah ni. Tanya kat dia makan madu berapa kali. Kadang 6, kadang 7. Saya kata tak payah datang lah minggu depan. Tak payah datang lah. You tengok benda tu dah nak rebah dah. Dah nak jatuh dah. Macam satu bangunan nak jatuh. Tadi Izham ambil gambar dia. Posing. Kok tepi, kok tengah, kok depan semua. Okay? Sebab lepas ni kalau dia dah pecah habis, dah tak ada gambar dah kan? Dah tak ada. Dah nak ambil gambar besar macam tu. Okay? So you have to take your life seriously. It's your life. It's not my life. It's your life. You've got to take your life seriously, ya sayang. Okay? We are here to help you. Siapa yang nak bantu diri sendiri, kita ada di sini untuk bantu you. Kalau you nak bantu diri you sendiri. You tahu tak, selepas kita sihat nanti, rezeki murah. Okay? Yang tak kahwin, dapat kahwin. Yang tak ada anak, dapat anak. Yang dah menopause period balik. Betul. Some people, dia datang ke I, umur nak 56. I dah menopause 6 tahun. I kata, tak, you belum menopause. Eh, iyalah. Dia ingat saya merepek. Lepas dia buat treatment, lepas tu period balik setiap bulan. Okay? Selalunya kita menopause dalam umur 60. Bukan umur 50. Bukan umur 40. Ada one lady came to me, dia kata daripada umur 37 dia dah menopause. Tak ada. Mana ada. Okay? We have to be aware of this thing. Sebab kita ada sumbat. Kadang-kadang dia sumbat. Sistem kita sumbat. Dan blood tu tak flow. Okay? So, it is impossible for us not to get our period. Sampai umur 60, insyaAllah. Kalau nak awal sikit pun 58 lah, 57 lah. 65 dah kan? 65? 65 dah lah kot. Dah menopause dah tu. Tengok, dia kata kita ceria. Dia memang suka buat lawak je. Cik Wan Sabah Leta, dia boleh muda selalu. Yang serius tu cucu dia. Semua serius. Ah, nenek dia macam orang muda je. Ha, kak, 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 kak. Okay?
apa ni, okay, so kalau kita pantang makan betul-betul and kita minum that luxury honey betul-betul, bila you all datang kan tiap-tiap bulan, saya boleh tengok daripada muka you siapa yang minum betul-betul luxury honey tu, siapa tak minum. Sebab kalau yang minum betul-betul tu, muka dia cekang jadi muda, tengok macam Cik Wan Semah. Itu betul minum madu tu. Dia memang makan dia langgar pantang, tapi madu dia minum. Okay, sebab sel-sel kita berubah, kita tukar sel kan, tukar sel, tukar sel, tukar sel. Jadi otot-otot muka kita semua jadi cekang balik semula. Otot muka kita semua dapat sel baru pada otot muka, pada tisu muka, pada kulit muka, semua dapat baru. So muda muka kita mesti nampak muda, tak kira lah umur 65 ke, umur 75 ke, umur 85 ke. Okay, you still akan nampak muda because the cells tukar. Kalau you tak minum madu tu, sel tu lambat nak tukar, ataupun kuantiti sel, kadar sel, penukaran sel tu kurang, then you have problem. Okay, so please follow apa yang kita ajar dekat you, and then kita print buku. Buku tu kita print lah, mahal buku tu kita print, tapi kita print juga sebab kita nak bagi you really faham. Okay, macam mana nak buat semua-semua benda ni dengan elok kan, dengan proper, systematic, sampai life you change. You will have a changed life because you will become a new person. Orang yang sangat sihat, sangat aktif. Dan insyaAllah, semoga Allah bagi kat kita panjang umur. InsyaAllah. Amin. Okay? InsyaAllah. Kita nak tukar diri kita ni. Okay? Daripada kanser nak jadi orang sihat ni. Daripada fibroid lah, sis lah, apa, kegagalan buah pinggang lah, sakit jantung lah. Kita nak jadi muda balik ni. You think it's impossible? Tak impossible. I think all of you, I tunjukkan yang kolon tu kan, macam mana kolon tu, kolon orang kanser tu boleh jadi kolon, macam kolon orang umur 20. Okay, so it's not impossible. It's very very possible. Kerana yang cipta kita bukan Rolls Royce, bukan Mercedes, bukan Porsche, bukan Ferrari. Yang cipta kita bukan Apple, Microsoft, Apple or Microsoft. Yang cipta kita siapa? Allah. Okay, melebihi segala-gala-gala-gala-gala tu. Kalau you beli Rolls Royce, you kata Rolls Royce you rosak, orang percaya tak? You expect tak Rolls Royce you nak rosak? Kereta Rolls Royce tu beli 1,000,000 lebih, lepas tu lepas setahun rosak. Ada? Ya, yeah, Rolls Royce. Taklah lepas setahun, Cik Wan Semah. Alat peti, itu peti. Ini kereta Rolls Royce. Kereta Rolls Royce you tak expect lah dia nak rosak. Lepas 50 tahun pun you tukar, you jual kat orang lain pun orang lain beli tak rosak. Sebab dia punya quality of engineering dia very high class. Okay, tapi Rolls Royce se-high class ni, Rolls Royce pun tak lagi high class lagi badan kita ni, dicipta oleh Allah. Alright, mana boleh kejap-kejap rosak, jap-jap rosak, impossible. Alright, okay, itu sahaja. Kalau kita nak menganiayai diri kita sendiri, itu terpulang pada kita. Ya, Cik Wan Semak, kita kalau nak menganiayai diri kita sendiri, boleh, no problem. Allah bagi kat kita. Sebab tu Allah kata di dalam Islam, tak ada paksaan. Tiada paksaan di dalam Islam. The rules and guidelines are very simple. Dah siap dah Allah letak. Halalan tayyiban. Dengar tentang ceramah saya pagi ni, saya cakap tentang halalan tayyiban. Okay? Kita makan halal tapi kita makan tak ada tayyiban. Sebab tu kita kena cancel. Cuma kalau kita makan betul-betul halalan tayyiban, kita impossible untuk umat Islam kena cancel. Impossible. Okay? And impossible untuk umat Islam lepas dapat cancer tak boleh sembuh-sembuh. InsyaAllah impossible. Saya rasa mustahil, sebab sifat Allah tu tidak boleh breakdown ke badan manusia
dengan sebegitu sekali. Kalau kita dah bertaubat, Allah kata apa? Kalau kita mohon, Allah menunggu kita mohon ampun, betul? Dan apabila kita mohon ampun, adakah Allah kata I will think about it? Ada? Tak ada. Ada Allah kata nantilah dipertimbangkan, pengampunan anda akan dipertimbangkan. Ada? Tak ada. Garanti diampunkan. Garanti. So, you dah sakit, you dah mohon ampun pada Allah, you dah taubat pada Allah, garanti diampunkan. Selepas sistem pengampunan tu dah berlaku, kemudian you ubah you punya lifestyle. Lepas kita taubat, kita kena ubah kan? Kalau kita dah taubat, lepas tu kita buat balik, lepas tu kita taubat, lepas tu kita buat balik, lepas tu kita taubat, lepas tu kita buat balik, itu namanya apa? Itu bukan taubat, itu tahu buat. Kan? So, kalau kita tahu buat, sakit tu tak hilang lah. Dengar tak? Kalau kita ulang balik, dan itu kita tahu buat, sakit tu tak hilang. Tapi kalau kita bertaubat yang sebenar-benarnya, that means kita tak ulang dah kesilapan-kesilapan yang lalu, then mestilah Allah bagi kat kita hidup yang baru balik. Okay? Allah janji tu, dan Allah tidak sekali-kali memungkiri janjinya. Alright? Okay. So, relationship kita ni dengan Allah. Okay? So, kalau kita sakit, ya Allah, alhamdulillah kau bagi aku rasa sakit. Ada setengah orang tu dia sakit tapi dia tak rasa dah. Maksudnya dia dah stroke. Lagi teruk, orang dah stroke. Tak boleh rasa. At least kita rasa sakit, masih rasa. Okay? You bangun rasa pening. Alhamdulillah saya rasa pening ni. Mesti ada reak tindak balas yang duk berlaku ni. Supaya racun-racun dalam badan saya akan hilang keluar. Saya pergi toilet satu malam tak tidur. Alhamdulillah Allah kejut saya pergi toilet satu malam tak tidur. Untuk nak buang racun-racun dalam badan saya. Saya tak boleh makan, tak lalu makan. Alhamdulillah, saya masih boleh makan. Walaupun tak lalu, tapi bila nak makan, boleh makan. Saya tak lapar, tapi alhamdulillah, saya sihat, saya ada tenaga. Saya boleh bangun, saya boleh kerja, saya boleh berjalan. Okay? So, we have to change our mindset. Okay? Hambaku yang bersyukur pada aku akan aku tambahkan nikmatnya. Allah kata Allah akan tambahkan nikmatnya kepada hamba-hambanya yang bersyukur. So, kita alhamdulillah je lah all the time. Ini kita tak tahu. Ini sakit. Tak tahulah kenapa. Yeah? You sangka apa? Mesti you sangka buruk. Kalau tidak, you tak cakap macam tu. Kalau kita bersangka buruk, buruk tu akan datang. Sekarang ni saya ada seorang patient, dia kena dia kencing manis, lepas tu kaki dia kena gangrene. Tahu kan gangrene? Yang luka lah luka. Luka tu dah besar dah, sampai isi-isi dekat kaki tu dah berlobang-berlobang dah. Okay, sampai dah nampak tulang dah. Dia tengok kaki dia, dia buat rawatan, lepas masa dia datang dulu, sangat bernanah, berlendir and berdarah and berbau. Okay? Lepas tu, kita dah buat rawatan kat dia, dah mula sikit-sikit dah mula kering. Bila kering tu, so lendir tu, lendir darah dengan nanah tu dah tak ada, dia boleh nampak lah dia punya, dah kering sikit, jadi boleh nampak tulang dia. So isi dia berlobang sampai nampak tulang kat tepi ni semua. Nampak tulang kat atas ni semua. Dah dia menangis. Saya tak boleh baik ni. Macam mana? Dah berlubang dah. Macam mana nak baik ni? Lepas tu, dia asyik tanya saya, boleh baik ke? Saya kata kalau Allah nak bagi baik, dia boleh baik. Tapi dia tak nak. Dia nak saya tak bagi dia jawapan yang lebih serius. Saya boleh baikkan dia ke tak? Saya kata saya tak boleh, cik. Sebab saya bukan Tuhan. Lepas tu dia asyik tengok kan kaki dia tu hari tu duk spread ke atas kan. Mula-mula start daripada bawah, lepas tu kan dia spread ke atas. Adakah dia akan spread ke atas sampai satu kaki? Saya kata mungkinlah dia akan spread. Dia terkejut. Dia ingat saya akan pujuk. Dia kata tak, dia tak akan spread. Saya kata, Allah
Allah bersabda, Allah berfirman, sorry, Allah berfirman, aku terhadap hambaku adalah seperti sangkaan hambaku. You sangka benda tu kalau nak spread, dia akan spread. Saya tak boleh fight sebab mind tu mind you. You programkan mind you tu, kata dia akan, memang dia akan sakit, dia akan sakit. You programkan mind you, dia akan kena potong kaki, kenalah potong kaki. Bergantung kepada mind you macam mana minda you programkan tu. Tapi kalau you kata, insyaAllah saya percaya Allah dah hantar kat saya ubat, ubat selepas saya berubat, Allah akan sembuhkan. Allah suruh kita berusaha, kita dah usaha, kita dah ikut sistem perubatan Islam dan mengikut fitrah, Allah akan sembuhkan. Saya dah bertaubat, Allah akan sembuhkan. Saya ada doa ibu bapa, Allah akan sembuhkan. Kalau kita fikir macam tu, dan kesembuhan akan sampai. Kalau kita fikir, oh dunia dah nak rebah dah ni, rebahlah. Okay? So, it depends on how you think. Kalau you nak sembuh, positive thinking tu is not on people. The positive thinking, sangka baik kita adalah kepada Allah. Terhadap Allah. Okay? Alright, itu sahaja sharing untuk hari ini. Wabillahi taufiq wal hidayah. Please share with everybody ya, these videos ya. Yang when we do Facebook, you all tolong buka your Facebook and share. Okay? Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.